Imam Al-Ghazali meriwayatkan satu hadis yang terkenal, dan hadis itu biasa kita dengar, yang berbunyi inna fi jasadi mudghah, sesungguhnya dalam jasad itu ada seketul daging. Idza salahat jasadu kullu wa idza fasadat jasadu kullu, ala wahyal qalb. Sekiranya hati itu bersih, sekiranya daging itu baik, maka baiklah seluruh badannya. Dan sekiranya buruk daging itu atau jahatnya daging itu, maka jahatlah seluruh anggotanya. Ketahui olehmu, itu adalah hati. Jadi Rasulullah dah bagi tahu punca kejahatan itu bukan pada tangan, bukan pada kaki, bukan pada mata, tetapi adalah daripada hati yang mendorong. Karena hati itu terdorong oleh nafsu, karena hati itu terdorong dengan bisikan dan juga hasutan daripada hawa nafsu dan syaitan. Jadi hati adalah raja. Kalau hati itu benar baik, kalau hati itu benar takut pada Allah, kalau hati itu benar-benar beriman dengan Allah, akan lahir segala macam kebaikan melalui tangannya, kakinya, matanya, pemikirannya, kesungguhannya. Sebaliknya, kalau hati itu kotor, akan lahir 1001 macam kejahatan mulut. Mulut jadi mulut yang ganas, kuat memfitnah, kuat menipu, kuat pecah amanah. Ya dah, laku. Janji dengan anak nak makan tengah hari bersama. Tiap-tiap hari janji, tapi tiap-tiap hari tak tunai. Khianat. Dosa anak khianat pada orang lain. Depan anak pun tak mampu nak tunai janji yang dijanjikan. Sekadar nak menyuap makan sepinggan dulu. Awal bismillah lagi dah pandang berbohong. Itu tanda hati itu kotor. Bagi kita, soal kita menipu pada anak yang kecil jangan dipandang rendah. Kerana tetap yang kecil itu, walaupun anak kita sendiri, tetap dianggap dosa. Karena dosa itu akan dipertanggungjawabkan. Jadi tuan-tuan yang dikasih sekalian, sudahkah hati itu bersih? Sudahkah kita buat usaha dan tindakan untuk membersihkan hati kita, sehingga kedudukan hati kita sudah mula berubah. Daripada tidak pernah kenal Allah, sudah mula mengenal Allah. Perkara ini adalah satu perkara yang perlu kita muhasabah. Patut kita hisap diri. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, dia terkenal dengan satu perkataan yang dia mencontohi daripada Al-Quran. Apa dia? Kata sarangannya, biasanya hasab qabla an tuhasibu. Hendaklah kamu menghisap dan mengira-gira akan diri kamu sebelum kamu dihisap. Pada akhir kematian Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, waktu orang mandikan jenazah dia, dilihat orang pada badannya ada calar balar yang banyak. Setelah dimandikan, setelah ditanamkan, maka orang bertanya dengan pembantunya Aslam, wahai Aslam, apa makna calar balar yang ada di belakang badan Amirul Mukminin, arwah Amirul Mukminin? Waktu itu baru Aslam menceritakan rahsia yang disembunyikan oleh Sayyidina Umar daripada pengetahuan umum. Dia berkata pada tiap-tiap malam Umar akan membuka diary, catatan baik dan buruk yang dibuat pada hari itu. Kita ni sekarang diary dah tak ada dah. Pasal sekarang diary kita open, Facebook kan, WhatsApp. Jadi itu jadi diary kita. Dulu orang beli diary tulis macam-macam. Ya lah. Sekarang makan selfie, makan selfie. Selfie bukan dengan orang, dengan makanan. Hari ini, jadi ini apa? Hari ini makan roti goyang. Roti goyang. Kita yang tengok pun roti yang goyang mana? Yalah. Sayyidina Umar
Rupanya pada malam-malam hari dia akan baca diary itu. Bila dapati dalam itu ada salah dan silap. Kadang-kadang salah dan silap itu tak masuk lagi dalam kategori dosa. Baru salah dari segi khilaful aula, dia akan perintahkan Aslam supaya rotan dia tidak memaafkan dirinya. Sebaliknya dia suruh pada sana Umar beritahu pada Aslam, pukul aku. Karena di atas segala kesilapan dan kesalahan ini akan Allah bertanggungjawabkan. Begitu seorang yang namanya Amirul Mukminin, khalifah yang kedua, berpegang. Dan itulah cara hidup dia. Kenapa kita tak boleh buat untuk kita membaiki diri kita? Pasal sebaik-baik kita belum dijamin masuk syurga. Seburuk-buruk Sayyidina Umar telah dijamin di Rasulullah akan masuk syurga. Minal asyiratul mubasyirin bil jannah, daripada 10 orang yang telah dijaminkan masuk surga. Suatu hidup lagi Rasulullah kita confirm orang ini akan masuk surga. Kan? Jadi itu bukan satu alasan bagi kita untuk nak lari dari tanggungjawab itu. Yang pasti kita hanya ada beberapa masa lagi. Kita tidak tahu apakah masa itu panjang ataupun tidak. Tapi yang sudah jelas, umur kita sudah lanjut. Yang sudah jelas, selama masa yang kita ada, sama ada kita telah abaikan ataupun kita telah penuhi kehendak ini. Tidak lama lagi orang akan kenal kita dengan perkataan yang lain. Waktu Islam kata ini arwah Hamzah, ini jasad Hamzah, ini badan Hamzah. Orang tak kata lagi lah al-ustaz, orang tak katalah dengan kata-kata yang nampak penghormatan. Tak ada. Nilai kita besok mati saja tanggal segala yang apa digelarkan. Ya dah. Jadi maka kita kena ada kesedaran untuk mengubah diri. Kena kita berubah. Orang bagi air minum dulu lah. Jadi pada hari ini kita nak cerita tentang bagaimana kita nak membersihkan hati. Boleh? Nah, kalau cerita panjang-panjang tak ada masa. Ya dah. Pening sana pusing sini, tak payah. Kita direct. Bagaimana kita nak membersihkan hati? Apa caranya? Ya dah. Cuma Imam Al-Ghazali ada menyebutkan martabat bersuci itu ada 4. Bila menafsirkan ayat innallaha yuhibbul mutatahhirin, sesungguhnya Allah Ta'ala itu mencintai orang yang menyucikan hati, menyucikan diri, maka ulama membahaskan bersuci itu pada 4 martabat. Secara ringkas, mudah-mudah, martabat yang pertama adalah bersuci daripada hadas dan najis. Hadas itu kita tahu, hadas kecil dan hadas besar. Tak payahlah kita cerita, ustaz-ustaz pun dah lama umur itu. Tak perlulah kita cerita apa itu najis. Semua tahu. Kalau tak tahu tak boleh sembahyang. Anda tak sah sembahyang. Ya dah. Nah, takkan tak kenal apa itu najis. Jadi kita tak bahas yang itu, pasal benda itu biasa kita buat. Dah tahu pun dah. Pasal masa pendek lah, tinggal 15 minit. Martabat yang kedua adalah suci daripada maksiat anggota yang zahir. Apa itu anggota yang zahir? 7 anggota. 2 biji mata, 2 telinga, 1 lidah, semuanya kat kepala. Betul? 2 tangan, 2 kaki, yang ada tengah-tengah kaki kemaluan kita, dan suatu yang ada dalam perut kita. Itu anggota yang 7. Siapa dapat membersihkan dirinya dengan menjaga 7 anggota itu, ya, maka dia dikatakan telah berjaya menyucikan diri pada martabat kedua. Dengan arti kata lain, dosa zahir tak ada.
dosa-dosa zahiriah tak ada, mencuri tak ada, memfitnah tak ada, mengumpat tak ada, kan, namimah tak ada, mengadu domba tak ada, menunggu orang tak ada, menyepah orang tak ada, berjalan pergi mencuri tak ada, tak makan benda-benda yang haram, bersih makanan yang dimakan dari perkara yang syubhat, kemaluan dia tu dijaga, dihalakan pada tempat yang betul saja, pada isteri yang halal, tidak mendekati zina, kan? Kalau dapat menjaga yang itu, selesai dia pada martabat yang kedua. Kalau seorang itu dapat buat pada martabat 1 dan 2, dan nampak dah kebaikan dan kecantikan Islam itu sendiri. Dah nampak dah secara pandangan dah nampak. Kenapa? Kerana si Islam itu orang yang bersih, rumah tangganya bersih, tandasnya bersih, tidak kotor, didapati orang itu bersih dalam perkataan, bersih dalam pergaulan, bersih segi pemakaian, makan minum kerja, tak penting, tak ada curi ayam. Kalau curi ayam pun akan ganti dengan ayam yang lebih besar lagi. Maksud saya sini mengambil peluang lah. Kalau ambil masa setengah jam kerja, dia buat kerja lain, dia akan ganti setengah jam tunggu dengan 2 jam. Tidak dituntut overtime, tidak dituntut LL dan sebagainya. Contohnya lah, itu pada martabat 1 dan 2 sudah nampak kecantikan Islam, dan nampak ada tingkah laku dia cantik. Perbahasan pada martabat yang ketiga adalah bersuci daripada segala sifat mazmumah yang sifatnya rohaniah, antara lain asal dengki, antara lain bakhil, antara lain pemarah, antara lain kuat makan, antara lain kuat tidur, antara lain riak, menunjuk-nunjukkan amalan dia untuk orang lihat, antara lain bangga diri, ujub. Dapat semayang 2 lekuk semayang, terasa wah boleh ya. Orang lain semua buat taik mata, aku boleh buat semayang tahajud. Dia seorang-seorang giling kepala kita, ingat dia bertobat. Rupa-rupanya aku juga boleh sembah Allah. Orang lain semua tidur buat taik mata. Rasa haidan diri, itu namanya ujub. Yang lebih malang kalau ada takabur, terasa baik pula. Kau jangan cakap banyak, orang kau aku tengok tidur je malam-malam. Aku malam-malam tidur. Orang tak tanya kot, dia iklan tak lagi. Pernah tengok tak? Sejak ada WhatsApp ni semua betul ni. Dia bangun pukul 2.30, dia iklan, selamat bertahajud. Apa maksud dia? Dia nak bagi tahu dia dah tahajud dah tu. Betul tak? Itu penyakit hati tu. Nak menunjuk-nunjuk riak, tak payah bagi tahu lah, kau sembah aja Allah. Pasal yang kau sembah belum tentu Allah terima. Belum pasti Allah terima. Sembah dan sujud kita pun Allah tidak perlukan, kerana Allah tu Maha Kaya. Zikir kita, tasbih kita, tahlil kita, tosahkan kita, hatta solat Nabi Allah tidak perlukan, tasbih Nabi Allah tak perlukan, kerana Allah tu Maha Kaya. Nampak tak? Kalau sembah dan sujud Nabi Allah tidak perlukan, siapa kita? Kerana Allah kata antumul fuqara ilallah, kamu ni adalah yang fakir kepada Allah. Sentiasa berharap untuk dapat redanya, sentiasa berharap untuk dapat perlindungan dan bantuan dia. Nabi sedar perkara itu. Walaupun seorang Nabi yang maksum, tak ada dosa, tak dikirakan bagi dia sebarang kesalahan, tapi tetap dia bangun dan menghadap akan Tuhan Rabbul Jalil, Tuhan yang punya segala kebesaran. Jadi martabat yang ketiga adalah pada martabat membersihkan hati dari sifat-sifat mazmumah. Kalau sekadar kita pergi belajar kelas macam ni, ataupun masuk kuliah kat universiti, dapat sijil berjela-jela, PhD, double PhD, triple PhD, katakanlah, khatam semua kitab tasawuf,
Datang segala kitab-kitab tua, kitab-kitab kuning, duduk mutalaah dengan para ulama. Sekadar baca kitab, faham kitab tak cukup kalau tidak bertindak untuk bersihkan hati. Tetap hati akan karat, kotor sekotor-kotornya. Ingat, Allah dah kata khaba man dassaha, celakalah mereka yang mengotorinya, itu mengotori hati ini. Ulama kah dia? Ahli abid kah dia? Ya? Imam kah dia? Semua akan dipertanggungjawabkan. Nasib kita pada hari itu sama. Martabat yang keempat, yaitu bersuci daripada ghaflah. Bersuci daripada ghaflah. Ghaflah ni kelalaian, kelekaan, lupa Allah, tak ingat Allah, sentiasa kadang lupa. Mana tak kira lupa, masuk semayang pun lupa, dah berhadap depan Allah, dah angkat selenda awal-awal sebut Allahu Akbar. Waktu semayang dia tak ada dalam depan Allah, dia hadir tempat-tempat lain. Dia tak hadir hatinya berserta dengan Allah. Apa kita nak panggilkan sembah dan sujud kita? Dan apa yang kita nak dapat dalam hadapan Allah Rasul? Kita nak buat muka macam ni, dengan sangka pakai serban dan jubah yang boleh kita tipu di pandangan orang lain, tapi kita masih menutup apa yang dalam hati kita itu dengan segala sifat iblis, dengan segala sifat kotoran yang berlaku kerana hasutan nafsu dan bisikan syaitan. Bersemat dalam hati kita segala macam najis mazmumah, najis mughalazah ma'nawiyah. Hari ini kita takut COVID-19, betul? Baguslah, elok. Berapa jauh kita duduk? 1 meter. Takut terkena. Baguslah. Itu belum COVID-19 masuk ke kita, belum kena lagi, kan? Dah takut. Lebih-lebih orang yang dapat COVID-19 jalan aja ke akhirat, masuk di dalam kubur, selesai masalah, betul? Tapi kalau kita kena sifat mazmumah, yang namanya sifat mazmumah kita kekalkan, lebih daripada kanser lagi. Sekali Allah mula azab dalam kubur, tak berhenti sampai hari kiamat besok. Kalau dalam kubur telah diazab, tidak diampun oleh Allah Ta'ala dengan segala kemurahan dan kasih sayang dia, atas ma'rifat dia, atas maghfirah dia, maka celakalah kita sebagai orang yang jadi ahli kubur itu. Tak ada siapa yang boleh bantu kita, kecuali di atas muka bumi ini pernah kita berusaha untuk membersihkan hati yang kotor. Jadi kata-kata tulisan karangan Muhammad Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali, dalam meletakkan martabat itu adalah bertujuan untuk kita sedar bahwasanya kita masih ada yang belum selesai untuk kita nak berhadapan dengan Allah. Suka atau tak suka, kena kita tempuh jalan ini untuk membersihkan hati. Kita pun minta, bukan main, hari-hari minta ihdinas siratal mustaqim. Betul? Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Minta, bukan main ini. Ya Allah, kurniakanlah aku jalan yang lurus. Kan? Jalan yang kau telah kurniakan pada mereka-mereka yang telah kau kurniakan perjalanan yang nikmat. Ulama mentafsirkan itulah jalan-jalan yang telah ditempuh oleh para anbiya alaihi wassalatu wassalam, para awliya wassalihin wal muqarrabin. Soalannya, jalan itu kita tempuh. Mereka para orang saleh itu telah menempuh jalan-jalan untuk membersihkan hati pada martabat yang ketiga, dan mereka berusaha sepanjang hidup mereka supaya bersihkan hati mereka tidak jatuh dalam ghaflah walaupun sesaat. Soalan dia, kita tahu tapi kita buat tak? Kalau sekadar tahu tapi tak buat, samalah nasib kita seperti orang yang tidak pernah memurniakan perjalanan langkah dia menuju Allah. Dia kata nak pergi jumpa Allah, tapi dia tidak melangkah walaupun setapak usia. Jadi soalan dia, bagaimana jalan tu? Nak jawab dalam ini Ustaz? Boleh?
Jalan paling mudah setelah ulama bermuafakat di kalangan ahli tasawuf. Mereka mengatakan jalan yang paling mudah untuk segerakan seorang hamba Allah itu supaya hatinya bersih, supaya tidak ghaflah, tidak lalai. Untuk mencapai dua martabat ini tak dapat tidak, mesti menempuh jalan tariqah, zikir tariqat. Kira dia zikir samaniah tu, tak dibuat dia tu, bukan dan bukan juga tarabnya. Alhamdulillah. Kenapa kaji pembersihan yang Rasulullah ajar? Mereka telah menempuh dengan jalan yang amat berat, seperti sembahyang malam yang panjang, setengah-setengah saat, 300 rakaat, ada sampai sembahyang 500 rakaat selepas isya. Kita buat jangan panjang lah, bulan Ramadan, syaitan dah dibelenggu pun, nak selesaikan 23 tu menggigil. Itu dah imam baca macam ada kat surga punya bacaan tu. 23 menggigil. Ya dah. Tapi sahabat sembahyang 500 rakaat. Ada di kalangan mereka bermujahadah, berpuasa sepanjang tahun kecuali 5 hari. Ada yang puasa setiap bulan-bulan yang terpilih. Ada yang berpuasa setiap bulan. Hari ini puasa, besok berbuka, lusa berpuasa. Ada yang paling koman pun berpuasa Isnin Khamis. Ada yang puasa 3 hari. Kan? Itu tak masuk lagi yang baca Quran. Ada yang baca 1 hari 1 kali khatam. Ada yang khatam Quran dalam sembahyang sunat 2 rakaat sampai subuh. Ada yang baca khatam Quran dalam, kalau dia berniaga, dia berzikir 50,000 tasbih. Ulama kata kalau kita nak ajar cara para sahabat tempuh, kita tak akan mampu buat. 5 kali waktu pun nasib baik. Nasib baik. Dahulu manusia baik, belum baik. Jadi jalan yang tepat kata ulama yang paling mudah adalah dengan menjalankan tarekat, zikir tarekat. Karena zikir tarekat itulah yang mengangkat makam seorang itu daripada makam kerendahan hati yang jauh, dia bersifat mazmumah, golongan martabat darjat nafsu amarah untuk dinaik membawa ke nafsu mutmainah dan ke atas. Dan perlu pada seorang yang mengambil tarekat itu daripada seorang guru yang mursyid, benar-benar yang mursyid yang dah meninggal. Siapa kau belajar? Saya belajar dengan Syekh sekian. Syekh kau ada? Dah meninggal lama dah. Tak boleh. Kalau dah macam Syekh kita meninggal, macam kita belajar badminton dengan Misbun Siddiq lah, tapi melalui video. Boleh? Boleh? Belajar badminton dalam video? Boleh? Macam Lee Chong Wei boleh lah, pasal dia dah belajar lama. Tengok video pun okey. Tapi kalau baru bismillah nak belajar badminton, tengok video. Kalau ada dah banyak dah pemain bola yang hebat-hebat. Yalah, tengok hari-hari tak cukup kat rumah, kat kedai mamak lagi. Tak jadi juga. Kena ada guru yang hidup, yang boleh menegur, menunjuk ajar. Baru tingkatan nafsu itu dapat diselangi, disolak satu persatu, supaya diangkat hijab satu persatu dengan mujahadah. Mujahadah itu lawan nafsu, riadah itu latihan dengan menjalankan zikir-zikir yang khusus. Kenapa dibagi zikir-zikir yang khusus? Kalau itu bagi saja, okey, zikir 33 kali, subhanallah 33, alhamdulillah 33 kali, Allahu akbar 33 kali. Imam pun tak buat. Dia buat waktu maghrib tadi dia buat, isyak tak buat dah. Datang subuh buat, masuk zuhur tak buat. Kenapa? Disiplin tak ada. Disiplin tak ada.
yang tadi disiplin, kemudian tadi istiqomah, takkan jadi orang. Karena itu perlu pada zikir tarekat, karena ada guru yang menjaga disiplin dan amal secara berterusan secara istiqomah. Karena itu perlu pada guru yang mursyid. Nampak? Kalau kita besok Allah kurniakan bagi kita dua perkara ini, dapat guru yang mursyid dan dapat zikir tarekat, itu artinya Allah berkehendak supaya hati kita dapat dibersihkan pada martabat yang ketiga, menghilangkan sifat-sifat mazmumah yang sifatnya maknawiyah, yang itu adalah sifat-sifat seperti najis maknawiyah, dan untuk mengangkat kita untuk mencapai orang yang bertakwa. Jadi cukup setakat itu. Aku kau lihat astagfirullah wa lakum astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.